quantitative. I ask you, you ask me back. Entah. Salam dari Sabah. Hai. Emma nak kahwin dengan awak boleh? Nak jadi sugar daddy ke macam mana? Ke anak ikan? Antara dua, sugar daddy atau anak ikan? Sebab dia kahwin. Jangan cakap benda-benda merepek kan. Oh, tak boleh ke? Kena block him. Eh tak, ini tak kena block. Betul lah, sugar daddy atau ikan. Okay, janganlah yang Caca. Dia suka buat benda-benda yang viral kan. Kau tak buat benda-benda yang pelik-pelik pun tak? Aku tak pernah buat benda berit untuk viral kan. Dah kahwin tu, betul. Tapi I kan macam anak dara. Kau kan selalu orang ingat kakak. Aku kan selalu ingat adik. Orang cakap, Caca kakak kan, Emma adik kan. Yes. Yes, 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 yes. Tengang pula kita dengar. I tengah nak pin I punya ni lah. Eh, betul ke aku pin ni lah? I don't know. Haa, I dah pin dah. Okay. Dah. Ada kan dekat back orange kan? Boleh tengok apa? Jangan dengar orang. Ha. Thank you for add to cart. Okay guys, saya dapat live dengan korang 30 minit je sebelum kelas I start. Jadi sebelum dalam masa 30 minit tu, korang boleh beli sekarang pen ni dengan berharga RM25 saja. Cantiklah rambut Emma. Thank you. Ingatkan ya, Emma ni adik Caca kakak. Cah, nampak Cah? Cah, bacalah. Bacalah komen tu. Thank you. I don't want to talk to you guys. Ingatkan Emma adik Caca kakak. Ingatkan Emma adik Caca kakak. With you guys. I forever young. I wanna be forever young. Ah, Caca dapat garden. Thank you. You have to eat terus. So this is the sod? That's the shuffle. Abi. The sod. Ni minum sod. You minum sod, you bangun terus. Maybe the smell. Ooh. Ooh, surga. Oh, kuatnya kopi dia. Cah, kau dah kenapa, Cah? Sebab tu lah dia cepat tua. Eh? Nanti dia. Okay guys, so siapa sat? Emma muka lembut, Caca nampak garang sikit. Ha? Stop lah puji. Apa masalah korang ni? I pun paling lembut tau. I sangat innocent tau. Sebab dalam kamera, dalam dulu, kamera je Emma macam ni. Dulu ada orang interview, orang tanya, "Emma, apa nama fan club you?" I pun dengar bangga sebut Emmanizers. Caca, "Oh, Emmanizers. Woo, hidup fan club Emmanizers. Woo!" Tu orang pun interview Caca. "Caca, siapa nama fan club you?" Haters. Haters make me famous. Ya, yeah, so nama fan club dia Caca Mak Embong Haters. I love all my haters. Thank you so much for support me. Daripada dulu sampai sekarang. Cha, is that kumis? Yes, it's kumis. So thank you so much. I can see your kumis. What is kumis? Kumis yang bulu-bulu nak keluar macam ikan keli tu. Misal lah. Yalah, kumis is lain lah. Kumis misal lah. Kumis misal lah. Kumis tu misal lah. Eh, kau baru kumis. Tadi thank you. Yes, I have kumis. Emma muka bulat, Caca muka V shape. Yes. No, salah. Eh, I ada jawline. Yelah, V shape lah. Tak, pasal tiba-tiba nak tanya jawline tu tekak, tekak total. Mama. Mama, mama. Apa, mama pun ada kumis eh? Bukan. Ma pun birthday. Mama, setiap kali I love, mama mesti support I. Okay, guys. Abang, ada tisu tak, bang? Sekarang ni, ingat eh, I boleh live dengan korang. Thank you bagi Aigi. I boleh live dengan korang 30 minit je sebab hari ni kita orang acah-acah healthy. Kita orang acah-acah nak pergi kelas, nak pergi pilates, buat hot yoga, rasa macam sihat. Tak nak. Satu. Tak nak gemuk. Bismillah. Jangan bagi I makan benda yang gemuk. Bukan tadi dia kata dia boleh kongsi ke? Caca muka... Caca muka garang tapi... Caca muka je garang tapi hati lembut. Alhamdulillah. Habis. Apa yang habis? Dia tak, kau tak baca komen, kau terus habis. Kau tak tahu apa yang kau cakap. Dia kata lashes. Habis. Mana ada lashes kau ni? Dia kata lashes harus stop tak? Dia kata habis. Betul tak? Haa, lashes habis. Okay guys, so kegunaan pen ni, dia ada empat. Dia ada kening, dia ada eyeliner, dia ada... Jangan ambil lemak aku. Dia ada highlighter, dia ada the lipstick and blusher. Semua benda boleh. Dia cakap stop main my lemak. Nampak tak guys, siapa yang garang? Mana ada? Cah, jangan ambil lemak aku. Okay, so sekarang ni I nak buat kening. Sebab I tak ada kening lagi, Caca-caca dah buat kening. Hello, excuse me. Apa? I tak buat kening lah. Kau tak buat apa? Tak buat kening. So, kau punya kening natural ke ni? Yes. Wow, beruntungnya anak-anak tu sekening lahir macam tu. Amazing. Dia kata dia tak buat kening. So, amazing tu kau siap? Kononnya ini tak. Ini memang bulu I memang lebat. I just reshape je. Allah, Allah, Allah.
Penipunya. Natural ke tu nampak ramai tanya. Betul ke natural? Hello. Everything about me is natural. Nampak atas ni ada gambar kening kan? Tekan, ambil, lepas tu kita crackkan dia, kurup keluarkan dia untuk buat kening. Ni kening I baru nak buat ya. Bukan caca-caca. Dia dah buat siap-siap tu kata original. Buat belakang dulu. Ini kening emergency. Sesiapa nak boleh add to cart now. Sementara tengah ada stock. Can you, kau termenung kenapa? Apa dia? Cah. Pagi-pagi kan orang bangun tidur kan dia kata menung. Tak, kau boleh baca komen daripada kau termenung, Cah. Okay. Ah, mudah je. Pen tu ada lip liner ke? Ada? Pen ada lip liner also? Yes. Di mana pen makeup? Pen dah sampai, try best. Oh, thank you. Thank you. Dah makan dah. Kopi. I wajib kopi. Sekarang tengok bila I dah buat kening. Bila I dah buat kening, sama tak caca-caca? Natural lah, kuku. I punya kuku. Dia boleh tipu cakap. Hello. yang dia kening dia memang macam tu. Tapi dalam ni je buka. Ada tak? Dalam ni. Loleh. Okay. So tengok Ini pensel kening. Dia ada eyeliner, ada lipstick, ada semua. So ni yang tengah buat. Apa yang tengok? Nak tengok macam aku punya ni dah memang I was born like this, flawless. Tak comel caca dia, tengok comel. Alhamdulillah, terima kasih ramai cakap. Okay, so pagi tadi I bangun sebabkan hey, you kena mention apa tu? Jangan tak conceng-conceng hidung. Ni highlighter. I pakai highlighter sebab since muka I dah natural, cantik, wake up like this. So kita nak bila kita gym tu kan berpeluh tu kilat-kilat tu muka kita. So letak highlighter kat hidung. Macam ni. T. Lepas tu I letak dekat brow bone. Okay. In a corner. Macam tengah pakai highlighter, which is ada highlighter juga. Highlighter yang Emma tengah buat tadi kening. Ada kening. So dia pakai highlighter, I pakai kening. Cantiknya Kak Caca. Alhamdulillah. Siapa yang paling kuat merajuk? Haa, mengaku pun. Siapa yang paling kuat merajuk ni? Kuat merajuk, kaki sentap, tiba-tiba jadi grumpy old lady. Tanpa sebab, tiba-tiba bad mood. Grumpy old lady? Ya. Harga RM39 dah, bukan RM25. Okay, bermakna harga dah naik ke RM39. Okay, you see this? See? I letak kat brow bone in a corner dengan 8 ohm. So and then you blend. Blendkan dia. I blend macam ni je. Sekarang nak ambil lipstick. Yang Caca tengah pakai tu highlighter. So I ambil lipstick. See that? Oh, natural. So macam bila orang bangun kan, muka dia memang peloles-peloles. Macam bak kata Korea ke? Yes. Juga tu. I bangun wake up like this. So ni I boleh buat lip liner. Tunjuk dia pusing kat sini. Kurak-kurak-kurak. I ambil ni. Color earth. Color apa mah? Color earth. Rindu. Apa yang rindu tu? Rindu juga, Kiki miss you. Kau siapa? Kau tinggal sini ke? Ada orang yang komen lah, aku baca lah. Cuma suara otomatik macam tu. Ya, yeah, benda ni ada semua benda. So tadi dah buat kening, lepas macam dah buat highlighter. Ni, lipstick yang kita tengah pakai ni, boleh juga buatkan dia jadi blusher. Saya buat jadi blusher. Tahan lama ke tu? Okay, basically apa-apa produk yang korang beli pun memanglah akan habis cepat kalau korang sentiasa guna. Nama so, pun makeup. Nama barang pun makeup. Kalau korang buatkan ni sebagai korang punya main makeup, dia tahan macam tu je lah. Ah, gitu. Ni letak kat hidung sikit. Letak kat hidung supaya orang nampak macam you ni muka panas-panas ni, tak sihat ke? Apa nak? Takut nak blend. Blend je lah. Tunjuk dia berapa. This easy to blend. No, easy to blend. Nah, you blend. Bagus. Dia senang sangat nak blend. Nak cendol ke? Ah, rasa macam merah-merah. Nak cendol ke? So, bila orang tengok you kan, orang tengok you macam, kenapa pink-pink muka you? Macam, cuaca panas. Walaupun orang tahu kan, orang tak payah tahu yang sebenarnya you tak, you taruh pen blush ni. Orang tak payah tahu pun. Yang penting yang orang nampak, kenapa muka you nampak merah-merah? Kenapa hidung you merah-merah? Nak cendol. You tengah bukan nak cendol lah. You tengah tak sihat ke? Macam, so orang nampak tak, you cacau-cacau. Padahal pusing belakang, tutup baju, cepat-cepat color, cepat-cepat letak, cepat-cepat letak, tacak-tacak. Nampak lama, elok. Mak, makeup, pakai makeup. Tak. Pusing, sap. Emma, you memang kulit you memang merah-merah, pinky-pinky ke? Panas. Mak, I kan Mak Saleh? Lepas tu kalau kata, Emma memang kulit you jenis pink-pink ke? Penensia.
Walaupun padahal muka sebelum ni kan pucat kan, ha? Letak aje cakap you memang sebelum ni you memang sebelum ni you memang nampak macam ala-ala Korea-Korea look macam. Okay, so lipstick ni boleh jadi blusher. Caca jangan muka stres sangat, Caca. Tak, dia macam nampak lipstick. Pula muka diri sendiri kat situ. Lipstick boleh jadi blusher. Okay, so tadi kita dah pakai lipstick, kita dah buat kening, sekarang kita buat eyeliner pula. Tolak eyeliner, ini bukan pen sekolah ya. Okay, sekarang kita buat eyeliner. Caca, I nak kena fokus buat eyeliner, you kena baca komen sebab I tak boleh mati tas. Thank you. Double lip best. Thank you for support. Semua cantik sangat. 22? 22, bukan 22. Dia komen 22 cantik sangat, bukan 22 cantik sangat. Cak, dah minum kopi pagi-pagi tak, pun bodoh juga. Tak ada space. So, tu 22. Okay, ni I dah buat eyeliner. Waterproof ke? Tidak. Okay, ini bukan waterproof. Produk ni bukan waterproof. Macam I cakap, jangan guna produk ni sebagai korang punya main produk. Guna produk ni sebagai emergency kecemasan. Yang paling emergency best kecemasan sama, Ma. Ya ke? Emergency kecemasan. Sama, Melayu English je. Yelah, Melayu English. Emergency blushing. Tak payah nak marah sangat. Chill lah, benda boleh gaduh pun nak bincang. Okay, so guna benda ni untuk emergency. Bayangkan kalau korang bawa benda ni kan pergi mall untuk solat. Bila korang dah buang makeup nak solat, lepas tu lepas solat tu nak touch up balik senang. Tapi buat benda ni sebagai korang punya untuk emergency. Touch up dalam kereta. Macam sekarang ni nak pergi gym, tak touch up sikit apa bagai liner. Mak dia kata tak mengaku, dia kata dia memang born that way. I born that way, I tak pakai pun. Tak dah, si? I dah pakai eyeliner. Okay, Emma pakai eyeliner masa pakai ujung-ujung tu. Emma tak suka pakai the whole ni, nampak tak cantik. So, nampak ni. I dah pakai eyeliner. So, I dah pakai lipstick, I dah pakai blusher, I dah pakai kening. Sekarang ni, I dah pakai highlighter. Pusing je pulas. Kruik tepuk highlighter dia. Senang remove tak? Senang sangat-sangat sebab ini bukan waterproof. So, nak remove pun senang. Senang untuk mak-mak ni. Ya, sekarang ni, sejak dia jadi mak, dalam beg semuanya penuh dengan pampers, susu, barang-barang anak-anak. Kadang-kadang nak bawa barang-barang makeup pun tak muat beg. Bagusnya produk ni. Eh, balas balik. Tak sangkul lah boleh pakai dalam kereta sambil drive. Pi, mulut Caca bengkok sampai tepi terus. Macam mana kau buat tu? Tak tahulah, tapi rasa macam nak sangat lah produk ni. Ni sengit teruk ni. Kita sengit teruk. Caca. Your lips very flexible. Oh yes, I am full of flexiness. Flexible. Aku sampai nak rayok muka nak buat badan gucin. Kau macam mana kau buat? Okay, so betul. Buat produk ni sebagai emergency. Cepat beli sebelum sold out. Okay, ni highlighter. I ambil highlighter. Macam saya cakap tadi lah, letak kat hidung highlighter ni supaya orang nampak macam, wah, muka you glowingnya, shining-shiningnya. Macam letak kat kening sikit. Okay, ada juga orang dia suka letak highlighter ni, letak kat cheekbone. Ada orang dia suka highlighter ni, dia suka letak dalam mata. Letak kat pipi mata, dalam mata ke. Kau cakap lain, kau buat lain, Abang? Ya, kau diam lah, kau diam. Apa masalah kau? Cha, jangan rosakkan bisnes aku. Aku tak rosakkan, tapi aku rosakkan kau. Aha. See? Nampak muka I glowing. Kau buat. This is trend baru, Syah. This is love with your pipi. No nothing about trend. See? Oh, ya. Yeah. Kalau orang ambil gambar, kan tak faham. Bila mudah-mudahan. Akak-akak ambil gambar, aku buat macam ni kat pipi. Aku nak loading. Apa ni? This is love. Kau kena follow trend lah. Lepas tu this lah, kena is hand. Lepas tu kau kena ada TikTok. Bila kau TikTok, kau up to date. So, kau tak nampak tua sangat. Kau faham tak? Kau dengan extra shot kopi, minum pagi-pagi. Bila ada TikTok, kau belong like this. Automatic bila orang buat macam ni, kau nak ambil gambar, kau tu sini. Ha. So, kau up to date. Kau tahu what is this. Ah, aku dapat topi. Thank you. Don't talk about my coffee, Dima. Don't ever. No, nothing. This is hand. Dah jauh pula. Yelah macam ni. Not. Okay. So, guys. Semalam, dua hari lepas, I live. I borak-borak je terus sold out. Thank you bagi I give. So, kalau korang nak sebelum sold out, cepat dapatkan sekarang. Ha? Timah. Timah kan aku. Kau lah ni. Eh, mana ada aku pakai Timah? Ya, yeah, tapi sebab kau pakai Timah, itu dah viral lah. Bila masa? Sekarang ni kau dah practice kan sebelum live. Emma. Bih, ada lagi 10 minit. Okay, guys. Saya ada 10 minit je lagi. Ada 10 minit je lagi sebab saya dah... Wow! Tak, tadi ada orang bagi kita present. Saya pakai spek. Saya pun pakai spek ke? Kopi apa? Caramel. Ice caramel macchiato. Caramel drizzle upside down. And extra shot of coffee. That's why lah orang kata dia tua. Sebab terlalu banyak sangat extra shot. Four shots of coffee.
Okay, I ada 10 minit lagi. So siapa nak add to cart tu boleh buat payment sekarang. I akan cakap laju sebab kelas I dah nak start. So ini adalah pen emergency dan kecemasan bakal cacah sama je. So pen ni korang boleh buat pergi mana nampak ni. I dah make up the whole thing guna pen ni. Ada kening, ada eyeliner, ada highlighter, ada lipstick, semuanya ada. Tapi nanti I akan live balik dekat rumah cacah. Eh, datang rumah aku? Sekejap aku lah, aku self-invited. Masalah kau. Tak, did you just self-invited yourself? Yeah. To come to my place? Yes. Disebabkan hari ni I tak sempat nak live lama dengan korang. Abang memang ada plan ke nak datang rumah I? Acak! Oh. I make my own plan. Okay, I tak dapat nak live lama sebab I ada kelas. So, dengan Caca, settle kelas nanti dah mandi dah lawa-lawa, I akan live balik untuk promote fan ni. Caca! Behave lah. So guys, tunggu apa lagi? Dapatkan pen Naruto. Pen Naruto? Pen apa yang mana? 5 4-in-1 magic pen. Yes, macam itulah. Kan bagus. Buat cuba-cuba jual ikhlas sikit. Baru orang beli. Orang pun suka tak kita jual. Kau dari tadi cakap ikhlas, termenung, tengok, masuk-masuk. Pagi, Tima. Orang pagi kan termenung, tengok kawasan. Cah, tengah hari, Cah. Oh. Don't make yourself look fool. So korang boleh dapatkan 5 magic pen 4-in-1. I nak buat eyeliner kat Caca. Huh? I nak buat eyeliner. Nak tunjuk kat korang benda ni. Ni nampak eyeliner. Kita tak bincang pasal benda ni, Tima. Eh, Ma. Kadang-kadang tak payah bincang. Hidup ni natural je. Okay, macam tu tengok eh. Okay, I nak buat eyeliner kat sini. Nak tunjuk korang. Eh, jangan pakai sebelah je. Sebelah je. Eyeliner. Okay, cara nak buat eyeliner. Kalau korang punya mata jatuh macam Caca ni. Eh, mata I tak jatuh. Jom, diam. Hey. Tarik atas. Jatuh. Diam. Kalau korang punya kelopak mata jatuh ni, cara nak pakai eyeliner dengan senang, kau tarik macam ni, pusing tepi. Duduk diam. Shut up. Eh, mata kau pun jatuh. Eh, aku tak cakap sama mata aku. Aku nak buat eyeliner. Orang tak tunggu ni. Okay. Tarik macam ni. Ambil ni. Pusing tepi sikit biar orang nampak. Biar aku zoom dekat sikit biar orang nampak. Eh, jangan timbang. Aib semua nampak ni. Aib tu simpan. Okay. Ni. Start daripada line atas ni. Turunkan dia ke bawah. So, macam ni. Turunkan dia. Jangan pergi all the way. Sikit je sebab nanti tak lawa. Bukan waterproof sayang. This product ni adalah mesra wuduk. Oh, ayat best. Dah, nampak? Satu line je. Tak payah buka sikit mata kau. Kita letak cakap eyeliner kat dalam ni. Dalam ni nak mana? Macam aku nak buat eyeliner gigil-gigil. Macam aku duduk diam boleh tak? Haa, nampak eyeliner. Ha, kan cantik tu. So, dengan pen eyeliner. Tima, eyeliner kau buat gege-gege. Diam. Kau model aku. Model jangan cakap apa-apa. Cek. Duduk diam. Jadi ayo sekejap. Okay, so lepas dah letak eyeliner, korang boleh juga ambil. Ini eyeliner eh. Eyeliner. Korang boleh juga ambil highlighter. Ambil highlighter ni. Ni eyeliner. Ambil highlighter. Emma tak left-handed. Caca je left-handed. Tulis tangan mana? Eh, kau tak payahlah fikir sekopin tulis. Aku nak buat... Okay, time macam ni lah kau nak fikir kau ni kidal ke tak kidal ke. Tak payah. Tak payah nak tunjuk bakat kau time-time ni. Kau diam je. Okay, so boleh juga jadi eyeshadow highlighter ni. Caca! Ya Allah, orang tengah tengok ni. Astagfirullahaladzim, Caca. Jangan macam ni. Cuba behave sikit. Okay, ni untuk jadi eyeshadow. Kau macam jantan je. Kantor yang... Astagfirullahaladzim, susahnya. Eh, susahnya aku nak live kat luar. I literally tengah buat eyeshadow mata dia. Mata dia berlari. Kau ikut jantan. Ada pagi-pagi makan cucu-cucu macam elok. Memanglah dia memanglah dia elok. Aku ni orang. Astagfirullahalazim. Cha, tolonglah Cha, fokuslah. Okay, okay, mata kau sudah dengan ada eyeshadow ni. Tolonglah behave. Okey. Kau baca komen je tak nak social life sini. Cantik kuku memang. Ha? Huh? Ya, yeah, baru ada kuku. Telah lama. First time orang puji pasal kuku dia. Okay, so ini highlighter boleh juga buat untuk eyeshadow. Dan boleh taruh kat tepi-tepi ni, tepi mata. Kau diamlah. Kan? Eyeshadow ni pecah. Cak, di I tak nak lah dengan Caca dah susah lah. I tak apa-apa, okay. I tak nak lah. Okay, dah boleh face. Susah lah, tak nak duduk diam lah, Bi. Pernah ni? Tak, kalau kenapa aku... kau nak pakai highlighter kat aku, kau cocok. Suka hati akulah. Make up artist lembut tau. Aku bukan make up artist. Dia bising. Okay. So sekarang ni, yang lipstick ni, boleh buat kat jadi blusher. Buka lipstick, letak kat sini. Kau boleh baca komen kan? Yang kau bawa mati kenapa? Kau, B, I tak boleh lah. Tak boleh lah macam ni dengan Caca. Kalau partner I... Caca guna V apa? Tak dapat baca lah yang. Oh, ada guna V-shape ke tak? I memang natural V-shape. Tak, itu betul tak tipu? Bukan hidup kau penuh dengan plastik ke? Eh tak. Benda lain plastik leh. Okay. Nampak dari blusher. Lipstick pun boleh. Tak, memang kau sejenis buat sebelah je ke? Ya, nak tengok nampak beza. Kau diam je lah. Kau tak tahu ini cara marketing aku. This is part of the plan. Caca, cuba kau cakap dengan orang. Jangan lupa beli. Jangan lupa beli. Sebelum sold out. Sebelum sold out. Semalam dah sold out. Down payment. Thank you. Okay. Caca injek muka. Huh?
Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim, jangan sampai hati siapa yang cakap tu. I tak pernah ambil lagi ni. Tipulah tak pernah. Tapi I tak pernah buat hidung. Okay, I tak pernah buat hidung. Semua tak pernah. Ni highlighter. Nampak hati? Highlighter tak kat sini. Okay, so itulah dia. Kalau korang kata Benda. Nah, jadi-jadi dah make up perfect, nampak ni. So korang ingat, buat benda ni, buat ni sebagai korang punya emergency make up pen. So this is, dia bukan waterproof. Dia bukan waterproof, buat sebagai emergency saja. Kecemasan, kalau korang nak pergi tempat mana-mana, rushing ke apa ke, nak, macam kita nak pergi gym, taklah kita bawa satu bag make up. Kita just bawa satu ni je untuk emergency. Dan yang paling best, bila masuk waktu solat. Okay, ni tisu kan, ni bukan tisu basah. Ni, this is not wet tissue, tisu kering. Kalau korang nak buang, best ni Caca, masukkan mata kau sebelah tu. Korang cuma lap je, dia dah tanggal. Jangan PG pakai sebelah, betul? Tarik ni, tolak je, hilang. Oh, semalam dapat 25. Ya, sebab semalam siapa cepat dia dapat. Tapi yang lambat tu, harga asal. Eh, betul tak? Mana kau pandai, Pak? Mana kau pandai? Aku dah pandai. Macam mana kau tahu itu yang aku nak cakap? Well, kau kata ada semalam? Our brain is linked together. Okay. Nampak? Lap je. Dah tak ada. Bibir ni janganlah lupa, nanti pergi kelas kang. Alah, kecoh lah kumis ni. Dia minta cakap, kau cabut cakap kumis kau tak nampak. Engkau pun kumis kau nampak juga. Aku tak apa, dah ada suami. Kau masih nak dara. Kau kenalah tak ada kumis. Laki aku suka dengan kumis aku. Kau tu. Betul juga. Okeylah. Eh, lepas ni kita pergi Watson sekejap boleh, abang? Nak beli tweezer cabut kumis. I nak beli wax cabut kumis. Bagi kelas apa? Kalau perlu cair tak? Okey, kalau perlu, of course dia akan cair. Tapi dia taklah jadi macam hitam on semua tu muka tak. Dia macam ada smudge sikit. Smudge bukan Itu lain. Dia akan smudge sikit. Adalah smudge sikit. Tapi sikit je, tak banyak pun. And dia taklah rosak terus satu muka. Okay, that's why. Pembetulan ini adalah bukan makeup. Ini adalah touch up kit. Kalau korang keluar pakai eyeliner kan, dah satu hari tiba-tiba tengok cermin, alamak, eyeliner wing tak ada lah. Sebelah ada, sebelah tak ada. Ambil ni, buat balik. Teruk sangat ke? Teruk sangat keadaan kau. Okay, so benda ni betul cakap Caca tadi. Tak, kenapa pegang? Sebab aku nak kena. Benda ni betul cakap Caca tadi. Korang buat sebagai emergency makeup pen untuk touch up. Betul lah, balik teruk sangat ni. Kenapa aku layan kau? Kau dah letak kat muka aku, betul aku tak nak. Eh, cinta. I use you. It's okay, I use you too. You got money, you give me. Yes, nak promo lagi. Itulah, kalau tak ada promo dah. So that's why I cakap you, bila tengah buat promo, korang kena terus beli. Dan kalau korang tak beli time promo, promo pun dah habis. Kalau hari-hari promo, lebih baik I jual harga tu je. Tak nak cerita dia. Ada COD. Yeah. Kau tak dapat Caca, promo. Stop Razi. B. Agar Caca buat. Tak dapat promo. Caca, ini customer aku tau. Asal kau pada mukakan orang. Nanti aku tak ada sale lah apa kau buat ni. Kau kena cakap dan kena ada promote. Keep in touch. Bukan padan muka tak apa promo. Bukan macam tu. Salah. Dia boleh padan muka tak apa promo. Kesian korang tak dapat promo. So, kalau tak payah sebut kesian korang tak dapat promo. Habis tu. Cakap korang. Tak apa, insyaAllah I buat promo lagi. Bukan kesian tak dapat promo. Apa kau teruk sangat ni? Tak apa. Caca sabotaj bisnes Abi. Kita buat promo lagi. InsyaAllah. Bila sabotaj bisnes Abi. So, kalau korang nak harga promo, just stay tune je. Nanti kesian tak dapat. Bi, sabotaj bisnes Abi. Kalau tak laku bila pandai, saya tahu dah Caca. Mana boleh kau buat macam tu dekat customer? Ha, padahal muka tak dapat promo. Kocak. Tak boleh ke? Tu macam? Bukan bila tak ada siapa-siapa orang bukan buat bisnes. Bila kita cakap macam tu, dia lagi macam sakit hati. Dia lagi akan tengok live kau, dia akan bila promo tu, dia terbelai. Dia beli. Tak. Sebab dia rasa macam membakar hati. Kau rosakkan bisnes aku. Okay, saya tarik balik. Saya tarik balik. Tak kesian. So, kalau korang semua... Tak kesian? Mana boleh kau tak kesian ke orang yang tak dapat beli harga tu? Kau kata kesian tak boleh. Kata kesian tak boleh. Tak kesian lah. Tak adalah apa-apa pun you guys. Stay tune kalau nak promo. Sebab kakak I ni dia sangat murah hati tau. Tiba-tiba dia rasa nak promo, dia buat je promo. Dia salah so, buat lho. So you tengok kat live dia. I tak patut ajak je live hari ni. Okay. Kakak I sangat murah hati. Kadang-kadang harga dia buat tak masuk akal. Tapi tak kisah. Tapi mana kau tak kisah? Bukan barang kau. Kenapa kau nak kena kisah? Eh, jangan borak lah. Cakap diam lah. Okay guys. So sekarang ni kita orang ada lagi berapa minit lagi? 10 minit eh? Dah pukul 12 lah. Lagi 5 minit, Bin. Asal lagi 5 minit? Bukan 12.45 ke? Dah, sudah. Dah sikit. Bukan 12.45 ke? Dah. Apa yang dah? Apa korang yang dah? Okay. Nak masuk. Aku tak tahu cakap apa dah. Engkau lah ni rosakkan aku punya. ACDC tu apa? ACDC? Tu? Minat ACDC ke? Oh, ni baju kau. Baju I. Dia pakai je. Dia nampak smart. Dia pakai je. Dia tak tahu ACDC tu apa. Saya jahat sangatlah hari ni. Biarlah. Okay, jujur kau tahu ke? Tak. Orang tengoklah. Ada orang kat sini tiba. Ada je. Orang tu apa? Itu apa? Oh, orang.
Okay. So guys, macam cakap tadi, siapa dah add tu kan, boleh buat payment sekarang. I dah nak end live sebab I nak kena pergi Pilates dulu. Siapa-siapa nak tengok tutorial, siapa yang lambat masuk tadi, ada buat tutorial, ada pakai kening, ada pakai eyeliner, ada pakai highlighter, ada pakai blusher, ada pakai lipstick. Dah tunjuk cara nak buang untuk wuduk pun sangat senang. Dah tunjuk cara nak pakai, cara nak buang, semuanya I dah buat. Tapi kalau korang tak sempat tengok tadi, boleh tengok kat I punya TikTok. Kat TikTok I ada post video, I ada post tutorial cara nak pakai ni. So boleh beli sekarang sebelum habis. Singapura boleh. Okay, untuk orang Brunei dan orang Singapura, korang boleh pergi another application. Application yang beli kat tak boleh, tak boleh mention kat TikTok. Ya, tapi kenapa kau jadi macam tu? Kau nak cakap macam mana? Korang untuk Singapura dan Brunei, korang boleh pergi dekat another application tu. Korang pergi kat situ, boleh beli dekat situ. Kita akan buat postage kat situ. Sebab kat TikTok ni boleh orang ni je kan. Orang ni je orang apa? Bukan application orange. Dapat itik. Bukan application orange tu, application yang dia petak macam ni. Lepas tu dia ada kan senang. Tak, orang tak perasan. Bagi hint tu kan? Petak tu yang dia ada huruf, ada huruf I dengan ada huruf G. Struggle is real man nak bagi tahu. So last I buat tutorial last kat muka Caca sebelum I sebelum I lock out. Okay, I dah nak lock out dah. Okay, last bagi tahu korang kali terakhir last. Kau jangan terkejut sangat. Kau diam, kau tadah je muka. Kat sini kita ada eyeliner, kita ada highlighter, kita ada lipstick, kita ada juga pensel kening. So Caca, I zoom sikit muka. Caca masuk. Caca masuk. Asap-masuk, asap-asap semua, kau buat apa lah. Sini. Okay, Caca dah masuk. Okay, so sekarang ni I akan buka eyeliner. Okay, buka ni, ambil eyeliner. Eyeliner. Pusing. Weh, asap-berasap. Kau lah ni. Jangan terbenung, baca komen. So, ingat kalau mata korang jatuh macam Caca, kau kena tarik sikit lemak-lemak korang tu supaya senang buat eyeliner. Cakap aku je, kau pun ada emak. Tarik lemak ni. Pukit. Pusing, tarik, pandang mana? Line dia. Yes. Pensel dia mudah patah tak? Tak sangat pun. Korang pakai kasar ke? Apa pakai sangat? Tak langsung. Tak langsung pun. Korang pakai kasar ke? Si eyeliner. Pensel I jahit ni. Yo. Lepas dah pakai eyeliner, korang boleh juga ambil highlighter ni untuk jadikan highlighter. Jadikan highlighter. Jangan jahat sangat, Cah. Jadikan apa ni? Highlighter. Cakap menjadi apa, Cah? Bagi dia glowing, nampak basah-basah you punya kulit mata, je ke? Boleh jadi eyeshadow. Boleh juga letak bawah mata, pandang atas. This is new. Pandang atas. Caca pandang atas. Kau ni kenapa atas bawah pun tak tahu? Diam lah. Geli lah. Boleh letak bawah mata. So orang nampak macam I like Korea. Jangan pukul. Ini love. This is love. I cakap. Okay. Lepas tu letak kat muka. Dekat itu muka. Bukan muka. Okay. Lepas dah ambil highlighter, boleh ambil lipstick. Cepatlah kau cepat ni. Ada lipstick. So ambil lipstick ni. Boleh buat blusher. Pulas ni 5 minit lagi cepat. Boleh buat blusher. Okay. Boleh buat blusher. Letak macam ni 1, 2, 3. Lepas tu dah cepatnya Syah. Cepat sorry Syah. Lepas tu kelas masuk. Cikgu tengok aku dah terpanjat. Okay, boleh buat jadi blusher. Hidung aku basah. Kumis lah tu. Boleh buat blusher. Lepas tu boleh buat lipstick. Caca, stop lah korek-korek hidung nantilah. Nanti dia boleh korek. Caca tak buat. So orang beli cepat, kita nak live. Beli cepat, kita orang dah nak end live dah. Nanti kalau end live dah, korang tak dapat beli. So korang semua kena beli sekarang, okay? Okay dah, so lipstick. So boleh buat semua benda ni lah. Sengit. Tak kisahlah nak cepat dan nak end live. Okay, so itu semua. Saya nak cepat, saya nak. Jangan gigit eh. Sengit. Semua boleh ada lah semua. Dia 4-in-1. Macam cara kau punya marketing. Cakap cepat. Ada lah semua benda ada dalam ni. Cepat beli, okay? So untuk perempuan kat luar sana, korang boleh beli ni. Pasti biarkan macam ni je. Biarlah, nak cepat ni. Bagus untuk nak pergi solat, simpan dalam beg korang. Simpan ni, simpan dalam poket, simpan dalam mana-mana. Kau boleh buat dia kecil je. So boleh jadi emergency makeup pen. Dah beli, terima kasih. Thank you so much for those yang dah okay, beli. Kita dah kena gerak sebab kita nak pergi buat pilates. Nanti I akan live balik kat Caca punya rumah. Okay, contoh yang tanya I smudge ke tak? Nampak tak? Dia akan ada smudge macam ni. Nampak tak? Ini dah masuk I. Sebab itulah dia akan ni, akan ada smart sikit. So bermakna kalau korang beli ni, korang jangan lalai. Aku block kau terus. Okay, kisah pasal dia dah aku naik shift. Dia dah ternaik. Aku tu macam ni nak ambil takeover kan. Jangan. So macam I cakap tadi lah,
guna produk ni sebagai emergency untuk kecemasan. Guna tak payah produk. Tak payah buat ni sebagai main produk. Tak payah buat ni sebagai main produk. Korang buat ni untuk emergency dan kecemasan je. Touch up kit. Touch up kit. Korang guna untuk touch up je. Sebab korang gunalah korang punya barang makeup yang branded, yang mahal, yang memang waterproof, yang simbah air, guna asid pun dia takkan hilang makeup tu, memang ada juga kat situ. Kau guna je lah barang tu. Ha? Kau nak sangat barang waterproof kan? Ha? Kau nak sangat waterproof? Kau pakat lah barang branded. Shhh, sabar Timah, sabar, sabar. Emma, Timah take nafas. Relax. Kita bukan jual makeup. This is touch up kit. So, korang guna je barang-barang yang korang nak sangat guna tu, yang mahal tu, yang waterproof. Mata. So, buat ni sebagai korang punya. Kau yang kata jangan marah customer. Aku tak marah customer. Kau yang marah customer. Sometimes I get emotional, you know. When I say no one to buy, so I get so emotional. Oh, okay. Okay. So, korang beli je benda ni. Okay, mau kita tu. Okay. Sebab I nak cepat sekarang, Kelas I nak start dah. So, korang beli ni untuk emergency, untuk touch up emergency. Janganlah tanya soalan macam patah ke tak patah ke. Kau patahkan barang makeup. Kau patah lah. Kalau kau simpan elok, tak patah lah. Dan kenapa kau nak patahkan barang makeup kau? Andai today Dumbella, give me the power, I bang to you. Sekarang soalan diorang, orang tanya saya patah ke tak. Macam mana aku nak jawab tu? Kau letak ni kat mana? Jumbo ke? Hey! Hey! Ya Allah! Kesabaran apa ni? Ya Allah, timah bumbah. Patah ke tak? Patah ke tak? Kau letak dalam make up. Bukan ke tadi kau cakap jangan marah customer? Patah lah. Kau cakap tadi jangan marah customer? Dia tanya soalan patah ke tak? Kau letak dalam make up. Kena jawab, bangganya. Tak patah sayang, insya Allah. Jangan berdipas tu mana kau simpan. Kau simpan kat mana sampai benda tak patah? Jangan marah, Ma. Pernah tak kau bawa pen? Bertendang. Bertendang otak kau, bertendang. Pernah tak kau bawa pen keluar, pen tu patah? Pernah tak? Kalau patah, kat mana kau letak sampai patah tu? Ha? Kat jumbo. Produk ni takkan patah kalau kau letak kat tempat bukan-bukan. Tapi kalau kau letak kat tempat bukan-bukan, patah lah dia. Aku pula emosi. Cuba kau letak kat tempat tu. Kau letak kat mana? Letak kat jumbo buat tu kau duduk. Cuba kau letak produk ni elok-elok dalam beg. Takkan dia patah. Ha, okay dah. Okay, aku rasa minta maaf eh. Dia termasuk rasuk sekejap. Tak, soalan orang pun tanya patah ke tak, patah ke tak. Memanglah tak patah. Layan je lah customer. Tadi baru marah aku. Jangan marah customer. Jangan cakap pada muka. Dah. Dah, buat tenang. Okay, baik balik. 3, 4, go. In case kalau korang beli produk ni, kalau korang kata dia akan rosak tak, akan smudge tak, ada akan apa tak. Tengok macam tadi saya dah ketawa-ketawa, dia akan keluar macam ni lah, hitam-hitam sikit bawah mata macam ni. Sebab dia bukan waterproof. Tapi kalau korang nak buang dia, contoh korang nak solat, sekarang ni saya nak buang, korang just ambil ni, letak empat tak eyeliner eye macam ni just tam, hilang. Sebab dia bukan waterproof, jadi senang kau nak pergi solat. Kau nak pergi solat pun senang, dia akan terus licin, tak ada. So sebab ni saya nak pergi kelas ni, saya tak nak pakai makeup. Sebab nanti berpeluh, so sama je saya buang eyeliner. So nak buang pun senang. Ini bukan wet tissue tau, ni tisu kering biasa. So tisu kering biasa ni memang senang, saya buang je semua makeup yang ada. Kening pun saya buang. Nak buang kening pun nampak tu, senang je. So nak buang apa-apa kat muka korang, nak buang kening, nak buang ni, senang. Jadi senang untuk korang nak pergi solat, senang nak korang. Ah, thank you, I dapat love lock for the first time in my life. 3, 4, let's go. Okay, dah jom kita betul-betul gerak. Jom, betul-betul gerak. Okay, so nampak ni, ada buang semua dah, tak ada dah. So siapa yang tanya senang tak nak buang tu, senang, dia bukan waterproof. So kau nak solat, jangan senang. Jangan tanya soalan patah eh? Jangan tanya patah dah, nanti I emotional balik. Okay, so add to cart sekarang. Add to cart sekarang. Siapa tak makan roti tu? Sebab tu you dah tak share tadi. I tak nak. Baru, aku ada bukti kau cakap kau nak share. Tak payahlah kau nak ada bukti. Aku beli, kalau tak nanti lelaki aku tak makan. Sebab pasal cakap aku nak share supaya dia makan. Padahal aku tipu je sebenarnya. Ni semua kumis. Dia add to cart. Thank you. Okay. Kita orang dah kena pergi kelas. Kita dah kena pergi kelas. Caca, jom. Caca. Okay, so siapa yang dah add to cart tu, thank you for support. Thank you. Nanti kelas apa ni? Kelas nak kurus. I pergi hot yoga, pergi buat yoga, hot yoga. So kelas ni sebab dia dah buat dan nak masuk 2 minggu. Apa pun tak nampak beza. Jangan sengaja. Cepat kejut aku cakap session tu. Memang tak beza. Kau kenapa kau rosakkan harapan aku? Kau masalah kau. Adalah, alhamdulillah ada. Adalah. Dia makin fleksibel. Yelah, aku boleh nak kurus tu, kan nak fleksibel. Teruk ah dia ni, tak ada bagi hebat-hebat.
Okay, so I nak pergi Pilates. Pilates ni dia hot yoga. Dia macam dalam sauna. Dia pasang sauna sambil you berlipat-lipat badan, angkat-angkat dumbbell untuk kurus. Tapi dia taklah, maksudnya dia banyak main muscle lah. Tak adalah you kena lompat-lompat. Macam I kan berpas bersalin, so I tak nak lompat-lompat sangat. So tu je lah. Berat Emma berapa? Berat Emma daripada Emma pregnant 74. Berat Emma 74. Tapi baby Emma keluar 3.4. So anak Emma adalah 3.4 kg. So pasal bersalin, Emma berat Emma 71. So berat juga. So now sekarang Emma dah 58. So okey lah tu. Dalam masa 2 bulan ada 58 daripada 71. Kan? Ya, sekarang dah 58. So I nak kecil lagi. Sebab my weight yang sepatutnya weight Emma kena 47. So Emma nak turun balik sampai 47. So daripada 71 sekarang nak turun ke 47. I kena dah pergi kelas ni hari-hari. Okay guys, thank you for support. Dan siapa nak add to cart tu, jangan lupa beli. Bye. Bye. Bye-bye. Bye.